Ha. Oh. Omejos. Api bubo tubo at. Api. Para. Oh, boleh? Kenapa deh? Berapa? Hey. Ah. What? Apaga. Ah. Buruk. Buruk.
Turuk. Oh. Oh. Turuk. Bebek. Api. Bek. Oh. Ibu. Bak. Bebek. Ataya. Oh. Api. Oh. Api. Oh. Oh. Ibu. Sampah. Mobilnya. Voy a macamunyo. Balap. Bakery. Turuk. Revoquer. Hah? Ah. Api. Bukato. Tujuh. Bonbon. Imsuk. Ulang. Bonberon. Oh. Hey. Oh. Pick up la carotte une fois, pas tranquille. Voilà. Oh. D'accord. Poussin. Coucou. Oh. Bougie. Pencuri. Oh. Hey, what? Dadali. Hélène, roulant, courir. Oh. Ah.
Poisson. Buruk. Takut. Oh. Apa dah? Oh. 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 Pup. Apa bos? Pusing. Tengkuri. Babalu. Lo pusing.